Tiga petugas perkhidmatan kecemasan Ukraine terbunuh semalam dalam satu letupan periu api ketika memeriksa sebahagian wilayah Kherson. Ketiga-tiga mangsa dikatakan berkhidmat dalam skuad kecemasan dan penyelamat unit tujuan khas Jabatan Negara Ukraine di wilayah Zhytomyr, Barat Kiev. Presiden Volodymyr Zelensky berkata tentera Rusia banyak meletupkan bangunan dan objek. Justru pakar bahan letupan dihantar untuk menjalankan misi pembersihan. Jabatan Negara Amerika Syarikat menganggarkan pada awal Disember kira-kira 160,000 kilometer persegi tanah di Ukraine perlu diperiksa jika terdapat bahaya bahan letupan. Mereka menjangkakan ia boleh menjadi ancaman periuk api terbesar sejak Perang Dunia Kedua. Semalam serangan tentera Rusia telah mengorbankan sekurang-kurangnya 10 orang di Kherson, manakala Moskow menyalahkan tentera Ukraine untuk serangan itu.